bekas Perdana Menteri Najib Razak komited untuk menyumbangkan masa, tenaga dan idea bagi pemulihan ekonomi Malaysia susulan wabak COVID-19, kata Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Ismail berkata demikian selepas menerima kunjungan Najib semalam di mana mereka membincangkan tentang cabaran ekonomi dalam dan luar negara termasuk strategi mendepani pandemik COVID-19. Najib komited untuk menyumbangkan masa, tenaga dan idea sebagai satu pasukan demi keluarga Malaysia, kata Perdana Menteri itu dalam catatan di Facebooknya malam tadi.